ربنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ke atas segala nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Salah satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita adalah nikmat dipertemukannya kita. Ketika hidup di dunia, kita boleh kenal satu dengan yang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Kami jadikan kalian berpuak-puak, berbangsa-bangsa untuk apa? Lita'arafu, untuk saling mengenal. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sunnatullah di permukaan bumi ini adalah kita untuk saling mengenal satu dengan yang lain. Rupanya dalam hak kita mengenal satu dengan yang lain, ingat akan hak kita kepada Allah, ingat hak kita kepada kita sesama manusia. Mestilah di situ didirikan adalah syariat Allah Subhanahu wa taala. Pertemuan seseorang karena Allah, berpisah karena Allah Subhanahu wa taala, menjadikan asbab seseorang tersebut mendapatkan naungan yang sempurna di akhirat kelak, mendapatkan naungan yang sempurna di arasy Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, terjadi asbab apa? Sebab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kepada kita sebagai umat yang baik, sebagai umat yang berkasih sayang satu dengan yang lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, "Innama bu'ithu mu'alliman." Hanya saja saya diutus, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagai seorang pendidik. Makna pendidik di sini, pengajar di sini secara umum. Apa keahlian kita, apa kemahiran kita dalam satu bidang, apatah lagi benda tersebut berkaitan dengan agama, berkaitan untuk mengajarkan manusia kenal kepada Allah, mengenalkan manusia kepada Rasulullah, mengenalkan mereka kepada Al-Quran. Ini adalah satu benda yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka perkumpulan kita yang sedikit ini menjadikan asbab, semoga Allah Subhanahu wa taala saksikan bahawa pertemuan kita, perpisahan kita karena Allah Subhanahu wa taala. Kita berkumpul di sini karena Allah, berpisah pula kelak di akhirat, berpisah pula sebentar lagi karena Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika, tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mengantar Sayyidina Mu'adz bin Jabal, ketika beliau sallallahu alaihi wasallam mengantar sahabatnya tadi, tahu bahawa Mu'adz bin Jabal akan dikirim kepada satu tempat yang sangat jauh. Untuk apa? Untuk mengajarkan agama di sana, untuk menyampaikan agama di sana, untuk menyampaikan syariat Allah, untuk mengajarkan Al-Quran. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tuntun ini, tuntun kendaraan daripada Sayyidina Mu'adz bin Jabal, dibawa sampai keluar daripada Madinah. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, siapa yang tak sayang kepada Rasulullah? Siapa yang tak ingin duduk bersama dengan Rasulullah? Siapa yang tak ingin berpisah dengan negara negeri Madinah? Siapa yang nak berjauh dengan negeri Madinah? Inilah tuan-tuan sekalian yang dimuliakan Allah taala. Sayyidina Mu'adz bin Jabal faham akan matlamat dia meninggalkan Rasulullah sementara. Hanya sementara kita hidup di dunia ini 60-70 tahun. Selepas itu mereka akan berjumpa kelak di akhirat dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Begitu halnya tuan-tuan sekalian, Sayyidina Mu'adz bin Jabal tahu akan berjauhan dengan negeri Madinah. Tetapi perpisahan mereka hanya sekejap, hanya sebentar, 60-70 tahun, dan akan bertemu kelak dengan penduduk Madinah di akhirat kelak. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi yang pengasih, yang sayang kepada sahabatnya, kasih kepada sahabatnya, dituntun kendaraan Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Wahai Mu'adz, sungguh mungkin ini hari terakhir saya boleh melihat kamu.
Ataupun kamu lihat saya. Kata Nabi SAW, di perbatasan di antara Madinah dan untuk menyampaikan dakwah. Tuan-tuan yang dimakan Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Mu'adz tahu apabila nanti akan kembali belum tentu lagi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita belum tentu lagi katanya akan berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedih Sayyidina Mu'adz bin Jabal dengan berpisah dengan Rasulullah. Sekarang tuan-tuan sekalian, tanya diri kita. Ketika disebut ya Rasulullah, ketika kita lantunkan kalimah ya Rasulullah, adakah hati kita merasa tuan-tuan sekalian yang kita dicinta kepada Rasulullah, yang sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita tegakkan? Adakah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita amalkan? Kita sedia maklum, namanya sahabat Rasulullah, namanya sunnah Rasulullah mereka amalkan. Hidup dan mati mereka dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pada saat ini, adakah semua sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita amalkan? Semua ucapan kita ikut kepada sunnah baginda Rasulullah. Semua amal kita seperti mana yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Inilah hal keadaan daripada sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka berpisah dengan kekasihnya, berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekejap. Dia tahu nanti kelak di akhirat akan berjumpa dengan Rasulullah. Mereka akan berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika tuan-tuan, dalam sebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika mereka diseru dan berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kami tahu kalau sahabat-sahabat yang lain mereka amalannya dekat kepada Engkau, amalan sama dengan amalan Engkau yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kami tahu bahawa Engkau akan kelak akan dibangkitkan dalam surganya Allah Taala. Kamu akan dinaikkan di surganya Allah Taala yang paling tinggi." Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya tak tahu ya Rasulullah, macam mana kami nanti mati? Adakah kami boleh berjumpa dengan Engkau? Adakah kami nanti ketika dibangkitkan di akhirat boleh lihat wajah Engkau ya Rasulullah? Ini sedihnya sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Macam mana kalaulah mereka hidup di dunia bersama dengan nama iman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, adakah dengan kalimah tersebut dia nanti bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau mereka akan dimasukkan ke dalam neraka-Nya Allah Taala? Ini kebimbangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita sekarang tuan-tuan? Ukur keimanan kita, lihat amalan kita. Adakah kita dekat dengan sunnah? Adakah kita dekat dengan Al-Quran? Adakah kita dekat dengan syariat Allah Subhanahu wa taala? Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Taala, umur kita 60-70 tahun. Lebih dari itu sangat sedikit. Dan di antara kita pada saat ini ada yang 30 tahun, ada yang 40 tahun, ada yang 60 tahun dan seterusnya. Adakah dalam diri kita tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sejauh mana kita dekat dengan sunnah? Sejauh mana amalan kita seperti mana yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita tanya diri kita mengenai kita dengan Al-Quran. Adakah kita telah membaca Al-Quran dengan benar? Adakah kita telah mengamalkan isi kandungan Al-Quran? Adakah kita telah menyampaikan Al-Quran itu sendiri? Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah nabi penutup. Nabi penutup, tak akan diturunkan nabi selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah bukan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan ini agama kepada yang lain, maka agamanya akan habis.
keinginan. Akan tetapi menjadikan kewajiban kepada umat baginda sallallahu alaihi wasallam, Nabi boleh menjadi sebagai Nabi penutup. Akan tetapi tugas kenabian adalah tugas seluruh umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka kita berusaha untuk misalnya kita sanggup mengajarkan satu ilmu, mengajak mereka dekat kepada Allah, kita buat. Balighu anni walau ayah, sampaikan dariku walau hanya satu ayat. Maka tuan-tuan yang dimana Allah Subhanahu wa taala, penting kepada kita supaya kita ada ada apa fikiran macam mana kita ingin menyelamatkan saudara kita yang lain. Tugas kita menyampaikan, wa ma 'ala rasul illa al-balagh. Tugas kita, tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah untuk menyampaikan agama. Tidak maksa kepada fulan bin fulan mestilah ikut hidayah atau mendapat hidayah. Akan tetapi tugas seorang rasul hanya untuk menyampaikan agama ini kepada mereka. Hidayah di tangan Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebenar majlis Maulid pada malam ini, sedikit saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada penduduk Jannah Baik secara umumnya, jemaah masjid, jemaah surau dan yang semua daripada orang-orang Jannah Baik yang boleh menerima kami untuk belajar berdakwah, belajar untuk menyampaikan. Walaupun kami masih perlu belajar, tuan-tuan puan sekalian, kami perlu lagi untuk belajar, belajar sabar, belajar memperbaiki amal kami, belajar kami untuk menyampaikan ini agama. Maka sudah tentu tuan-tuan puan sekalian, selama saya duduk di sini lebih kurang daripada 2013 hinggalah saat ini, lebih kurang 7 tahun saya ada di Jannah Baik. Sudah tentu banyak kesalahan, kesilapan yang saya buat. Saya minta halalkan, minta diridhai daripada semua jemaah dan juga penduduk ahli Jannah Baik untuk memaafkan saya dan mengampunkan saya daripada segala kesalahan, dan minta halalkan tuan-tuan dan puan sekalian apa yang saya makan, apa yang saya minum. Semoga Allah Subhanahu wa taala, mungkin kita pada saat ini berpisah sebentar, semoga kelak di akhirat kita diperjumpakan di tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka kita sama-sama berdoa kepada Allah taala, semoga kita semua dituntun oleh Allah taala kepada hidayah yang lurus, dibawa menuju kepada surganya Allah Subhanahu wa taala dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itu saja yang mungkin boleh saya sampaikan sekarang ini, dan juga kepada pelajar sekalian saya minta maaf selama saya mendidik, berusaha untuk menyampaikan apa yang mustahak kami sampaikan. Mungkin ada sedikit sebanyak tindakan yang kami buat, itu tak lain adalah untuk menjadikan antum semua sebagai pembawa Al-Quran, penyebar Al-Quran, sebagai hamalatul Quran wa ahlullah wa khasatuh. Ahli Al-Quran adalah orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan orang yang istimewa di sisi Allah taala. Nasihat terakhir saya ingin sampaikan kepada jemaah masjid secara khususnya, apapun yang dah kita buat selama ini untuk belajar Al-Quran, belajar untuk membaca Al-Quran dengan betul, maka istiqamah buat. InsyaAllah ta'ala selepas ini akan digantikan oleh Ustaz Mirza yang untuk membantu membaca Al-Quran dengan betul. Selepas ini kita boleh merujuk kepada Ustaz Mirza macam mana belajar ilmu Al-Quran. Kemudian masa yang sama, tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita jangan lemah semangat dalam belajar. Mungkin pada saat ini kita susah untuk membaca, susah untuk menghafaz. Akan tetapi ingat bahawa apa yang kita usahakan pada saat ini akan menjadikan asbab kita mendapatkan syafaat kelak di akhirat. Ingat pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Quran", bacalah Al-Quran, "fa innahu syafi'un lakum yaumal qiyamah", maka sesungguhnya pembacaan Al-Quran tersebut, membaca Al-Quran tersebut adalah syafaat buat kamu kelak di akhirat. Siapa saja yang rajin, yang berusaha untuk memperbaiki bacaannya, membetulkan bacaannya, ialah yang akan mendapatkan banyak pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan juga halaqah yang ada. Kita tak mesti menunggu bulan Ramadan. Tak mesti Ramadan ada baru kita buat tadarus Al-Quran. Pas maghrib ataupun lepas subuh baru kita semangat apabila Ramadan. Tidak demikian tuan-tuan sekalian. Dari sekarang kita ada seorang, dua orang, tiga orang duduk bersama-sama
membaca, simak dan yang lain. Dan insya-Allah Pak Imam sendiri akan bantu untuk macam mana ini majlis bacaan Al-Quran, tadarus Al-Quran boleh berterusan, dan juga majlis-majlis ilmu yang lain. Semoga Allah Subhanahu wa taala karuniakan taufik dan hidayah kepada kita untuk sama-sama tuan-tuan sekalian diberikan kemampuan untuk hadir di majlis-majlis ilmu, untuk hadir memberikan kekuatan untuk membaca Al-Quran dengan betul sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya. Sekian yang boleh saya sampaikan, yang benar semata-mata daripada Allah, yang kurang daripada saya sendiri. Saya minta maaf kepada hadirin-hadirat, dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahal azim. Hada wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.